Naoni, Naoni. Eh, jumpa dah. Eh, jumpa dekat tingkat atas je lah. Ni lama sangat ni. Selur nyok jalan apa hal selur saya tu? Mau serang ni. Kesa, kena letak je yang ni kau nak tengok apa berlaku. Ya, okay, tunggulah demi yang ni. Macam mana nak pergi belah mana? Pergi bilik mak bapak tadi. Pergi tempat tangga pusing. Mak bapak. Yang tangga berpusing tu. Yang sini. Nak. Nak. Eh, korang ada main kot je siap. Keyboard sikit. Haa. Semua nampak. Oi, sini. Sebab earring je. Makan. Makan-makan earring lah. Sini. Nyanyi? Sini. Nyanyi tu boleh bersuruh kawan nyanyi. Kita sini. Tak apa. Lepas tu, Sarah. Sini. Tak suruh Aoni yang ni. Sini Aoni. Haa, naik Aoni. Sini. Okey. Okey Aoni. Dia standby nak tengok satu keajaiban. Sekejap. Okey. Standby. Nak letak ni. Haa, jatuh kunci. Ambil kunci. Oh. Habis tak ada keajaiban. Keajaiban lah tu. Misterinya. Ni muka mak dia, anak dia. Mana muka bapak dia? Bapak dia pasti jahat. Haa, misteri kan, tapi bapak dia yang buat laporan polis. Jom. Bapak dia kan bau kemikal apa dia kata bapak dia. Dan dia cakap, tu kunci untuk apa? Bapak ke atas ni kunci. Bacalah kunci apa. Ada dia cakap. 7 bedroom. Haa, bukan bawah tu, bawah. 7. Bawah. Sini. Haa, keluar ni. Bilik yang depan bilik piano tadi. Kat situ, bukan situ. Sana. Ya Allah, selur ni orang jalan. Haa, tak lama dah apa-apa ni. Syarat dia macam ni ni. Dalam gelap tu je lagi. Nampak aja ada macam mata timbul kan. Jangan pandang terus lari. Itu je cara. Jom, pergi buka. Gelap lah. Sebab kunci kau. Kunci kat dekat kan. Memanglah gelap. Kau cakap dah. Bila gelap ni maksudnya hantu dia nak keluar dah. Kena telik-telik sikit. Jangan nampak je macam mata tu. Tak ada. Jalan. Cepat-cepat jalan. Dia tak ada ni. Dia ada. Cepat sikit Aoni. Ambil. Sekejap kat tengah on ni. On komputer. Okay, ganti password. Password dia ni, kena cari satu lagi kertas. Kertas notasi tadi tu. Kena sambung. Jadi kita kena pergi milik mak bapak. Pergi milik mak bapak. Nak masuk ikut tanah dia tu. Jalan je. Tak nampak je mata tu terus lari. Lambat. Oh. Masuk ni. Dia tak kerja. Dia tak ada kerja pun. Cuma jangan pandang. Masuk. Masuklah. Masuklah dalam tu. Ha. Tu. Roboh tu. Pinjam tu. Tadi 50 keping. Cuba tengok dalam tabung kan. Kalau ada ambil lah. Kalau tak ada, tak ada lah. Dekat. Eh, babi. Kejap lah game ni. Boleh ambil apa ni? Ambil lah. Notasi tak akhir. Jom naik. Laju je naik tangga. Tak boleh buka. Jom.
ni. Laju dia kan. Bukan salah ke laju, eh lambat salah sekali. Tak tahu. Mungkin sebab kereta berat kot. Oh, tiba-tiba terangkat tangan je. Jelek sikit, tak ada di sini. Ada di sana. Ya ada. Yang tolak kan. Oh, lampu ada kan? Okay, lampu ada, selamat. Jom. Sini ni. Empat. Lapan. Dah. Tadi silap lah. Aduh. Kosong. Lapan. Lima. Lima ke? Lima. Satu. Lapan. Empat. Lapan. Empat, lapan. Tiga. Enam. Okey, jom balik bilik yang ada tu. Aisyah yang ni kosong. Lapan. Lima, satu. Lapan, empat. Lapan, tiga, enam. Tekan. Okey. Baik. Baik. Dia punya laptop lama tapi printer dia Bluetooth. Belah kanan, ambil belah kanan. Mana printer? Ambil. Okey, jom turun bawah. Bawah. Kalau ni. Ya Allah, slownya. Relax sungguh. Tapi gitu. Yo, gila. Ha, turun. Ada nampak mata tak dia? Dia ada balik. Masuk dalam almari tu dah ni. Ada yang kebuka tadi tu dah. Okay. Boleh dah. Keluar je dah. Tapi kalau nampak mata jangan pandang. Okay, dia tak ada. Oh ni, keluar ni. Keluar. Mana? Oh, tak ada. Tak nampak kan mata, ada mata putih kan? Okay. Baca password tadi apa? Semua lah kat kertas yang luar dapat printer tadi. Ya, print kat kertas tadi. Ah, susun. A. Ha. C A G G. Tak tak nampak. A C apa? C A G. C. Jap ke equip C dulu. Ini kat sana. C. C, A, Q ke ada A? Wish mata dekat sana ni. Kat belakang kita. Q kat sana tu. Q lepas tu. C, A, Q. G tak ada. G ke A? Dalam inventory. Buka inventory. Kau jangan kan. C apa tadi? C A G. Tak G. Lepas tu